malam ada match lah, Brazil dengan Singapore. Siang. Eh, now I state lah, got no peace lah. Hai yo yo. Hah? Asal? Apa jadi? Last night lah, ada barang hilang kat rumah jiran-jiran. Baju hilang, kasut hilang. Tu tak apa lah, semalam si Diana dengar-dengar kena molest dalam lift. Hai yo yo. Dulu estate kita peaceful je, sekarang macam-macam lah jadi. Tu pasal lah, now estate no peaceful lady. I want to go home, so scared sah. Relax, relax. Si Diana tu dah dapat polis? Dah, sudah. Tadi pagi. Sama dia punya bapak pergi. Macam boleh jadi macam gini? Dulu estate kita aman je. Tiba-tiba boleh jadi gini pula. But we supposed to do now. Relax lah. Let me think. Eh, Vin. Think leh. Macam saya mau fikir. My love issue semalam baru beli. Kena curi lah deh. Hah? Ayuyo. Kau yang baru pun kena curi? Habis? Wah, tak boleh jadi ni. Apa kata ni malam kita buat night patrol? Nak? Quite a good idea. Want to start tonight or what? Tonight, if I get that person, aku gitak-gitak kepala dia. Berani dia curi kasut aku. Dahlah. Ni malam kita buat night patrol, okay? Alright. Nanti malam pukul 10, jumpa kat sini. Ni dah, jom lah belah. Jom lah. Hello, brother. Duduk kakak lah. Eh, Daniel. Oh, give back. Simpanlah tu lain kali. Isn't that the spirit of giving is better? I have the card if you want. Kau nak? Boy, baliklah. Eh, mana ni si Ash ni? Lambat dah tu. Dah ke 9 pun terturun-turun ni. Alamak. Bayang dia pun tak nampak ni. Mana dah sembunyi ah? Eh, korang. Tengok tu. Semacam dia tu. Yalah, he looks rather suspicious, you know. Eh, jom lah kita cari dia. Kita tanya dia dulu sebelum kita buat apa-apa, okey? Okay, jom. Jom, guys. Yes, telefon polis, telefon polis. Jangan telefon polis. Jangan telefon polis. I beg you, please don't call the police. Aku tak akan buat lagi. Sumpah. Sumpah apa? Sumpah. Tolong jangan telefon polis. Eh, jangan tipu lah. Aku lepas kau nanti kau lari buat lagi sekali tau. Tak kira aku. I'll send you to the police, man. I beg you. Aku tak akan buat lagi. Sumpah. Tolong kesenangan aku. Tolonglah. Eh, what should we do now? Apa kata kita kasih dia chance? Mungkin dia dah tak buat lagi. Okay, this time, we lay you off. Kalau ada apa-apa hilang di area ni, aku pijak-pijak kau. Dengar tu.
Masih. Aku takkan buat lagi, aku tak pemat lagi. Belah sana. Make sure kau jangan buat hal lagi eh. Dah jalan lah. Okay. Saya berjanji. Saya takkan buat lagi, okay? Saya akan berubah. Belah. Ya. Cuba sekali pakai anak lah. Assalamualaikum.